Kalau kita lihat gambaran, adakah dimasukkan syurga selepas mati? Maka tidak, kita akan berpindah ke satu alam yang dipanggil alam barzah selepas kematian. Kita umat Islam, semua orang sama, Islam atau bukan Islam, kita akan melalui empat alam. Alam yang pertama adalah alam rahim ibu ya selepas dilahirkan kita berubah kepada alam dunia yang kita ada sekarang selepas dimatikan maka kita masuk ke alam barzah ya dan kemudian selepas kita dibangkitkan semula kita sampai ke alam akhirat alam dalam perut mak alam rahim kita tahu lebih kurang 9 bulan atau kurang atau lebih alam dunia kita boleh hidup di antara kata Nabi antara 60 hingga 70 tahun tak ramai orang dapat umur 90 lebih ya eh, tak ramai malah ada orang yang dapat lebih banyak singkat daripada itu masuk ke alam alam dunia ni alam yang kita rasa panjang luas dan panjang sampai ke alam yang ketiga alam kita dimatikan alam barzah itu kita sudah berada satu alam ketiga iaitu alam barzah di mana alam ni lebih luas yang kita tak nampak dia punya jarak dia tu saujana mata memandang ya eh? sebab tu ulama menggambarkan alam barzah adalah alam istirahat eh? nabi pernah sebut dalam hadis kematian adalah satu istirahat yang sangat panjang jadi siapa yang nak rehat bukan di dunia tunggu mati kerana mati itu satu istirahat Tetapi Berkontra lah atau bercanggah lah dengan orang kafir Apabila dia mati Kematian adalah satu kesibukan Bukan satu istirahat ya. Berapa lama di alam kubur Yang itu hanya Allah yang maha mengetahui Ya, Allahu A'lam Kemudian daripada alam kubur Kita dibangkitkan ke alam akhirat Alam kekal ya, Alam kekal yang kita sangat-sangat bimbangi takut kita kekal dalam neraka. Kalau kita kekal dalam syurga, Allahu Akbar. Itu ya sangat baik. Itu An-Nahli ayat 32. Kalau kita buka dalam surah -Nazi an nazian Ya, surah -Nazi an nazian Ayat yang kedua. Ha, ayat yang kedua. Maka Allah SWT kata, Ruh orang, -orang mukmin dicabut dengan lemah lembut ya yeah? lemah lembut mana nak datang lemah lembut ni baik ada sahabat sahabat anak-anak murid Imam Asy-Syafi'i mereka bertanya kepada Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala anhu eh yeah? wahai uh, Imam tuan guru Asy-Syafi'i bagaimanakah kita nak mati dalam keadaan husnul khatimah pengakhiran yang baik di sisi Allah Imam Syafi'i jawab Seandainya kamu mahu mati dalam husnul khatimah Maka hiduplah kamu dalam keadaan husnul zon Dua Dua husnu kebaikan Husnul khatimah pengakhiran Mati dalam kebaikan Mana datang husnul khatimah Ber, Dia datang daripada husnul zon Ya, iaitu apa husnul zon Prasangka baik Orang yang hidup berprasangka baik dengan Allah. Allah bagi dia sihat, dia prasangka baik, dia guna kesihatan dia untuk sembah Allah. Allah bagi dia sakit, dia prasangka baik, dia tahu Allah nak ampunkan dosa dia. Allah bagi dia duit banyak, dia prasangka baik, dia kuat berkongsi dengan orang lain. Allah kurangkan sikit ekonomi dia. Masa PKP ni, dia bersangka baik. Allah suruh dia kembali kepada Allah untuk minta kepada Allah taala. Ya, ini keadaan manusia yang bersangka baik. Sangka baik ini adalah mudah cakapnya adalah manusia melihat apa sahaja di dunia ini dengan sifat redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi orang nak mati dalam husnul khatimah, pengakhiran yang baik, maka hidup dia kena sangka baik yakni husnul zann hidup orang yang sangka baik dia akan tenang dia tak, tak akan fikir yang bukan-bukan ya itu annaziat an, ayat 2 cabutan uh, apa nama ruh orang beriman ni dia lemah lembut kemudian ada disebut dalam surah al-fajr ayat 27 ayat 28 ya ayyuhan uh, ya ayuhan nafsul mutmainnah ya nafsu yang tenang Ha, ya, yang tenang <tuh> irji'i ila rabbiki radiyatin diyat marziyah. Ha, yang tu. Yang ni cukup cantik. Allah kata jiwa ni, ruh ni dia bila ditarik dengan lembut maka dia adalah ruh yang tenang. Ulama mengatakan dalam tafsir ruh yang tenang ni siapa? Ruh yang tenang adalah ruh yang sentiasa beramal menunjukkan ketaatan dia kepada Allah tak pernah komplain dengan apa yang Allah bagi dia berusaha untuk memperbaiki kelemahan diri dia kekurangan diri dia setakat yang mampu dia uruskan dia usaha kalau dulu kami orang lelaki tak sempat nak salat jemaah di rumah bersama isteri dan anak-anak tapi orang yang jiwa yang tenang ini Dia akan fikir kebaikan Masa PKP ini Dia atur anak dan isterinya Salat berjamaah bersama uh, Saya Alhamdulillah saya di antara orang yang sangat sibuk jugalah Buat ceramah ni Memang tak orang lain pun tahu Tapi Alhamdulillah PKP Allah bagi 80 hari lebih ni Maka setiap hari 5 waktu dapat salat berjamaah Bersama ahli keluarga Satu benda yang memang Takkan kita capai Jika tak ada PKP Ya, yeah. jadi orang yang jiwa yang tenang dia mengambil segala benda menjadi baik. Dia melihat segala benda menjadi baik. Ya, yeah. dulu kita bagi alasan, oh tak sempat le nak ngaji Quran sebab sibuk kerja, sibuk mesyuarat biru wanita, sibuk lah tambah tambah orang perempuan kalau open house ni kan ya yeah, tak habis habis house ni tu ya, tak habis-habis kadang raya syawal sebulan dia, dia pergi sampai dua bulan sibuknya, tapi Alhamdulillah dengan PKP, kita boleh habis Al-Quran, 15 hari, 10 hari sekali, sebulan dan sebagainya maka, orang yang beriman, dia akan mati dalam keadaan jiwanya yang yang tenang. Mana nak datang jiwa yang tenang? Bukan tiba-tiba saat nak mati tu. Bukan. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang dibina ketenangan di dunia ini kepada ketaatan kepada Allah dengan mencintai sunnah Nabi SAW. Dan ayat yang terakhir yang saya dapat kumpul Banyak dia banyak ayat Adalah ayat daripada surah Al-Fajr Ayat 28 Kem, Ruh kita akan kembali kepada Allah Dalam keadaan Allah meredai kita Kemenangan yang paling besar manusia Hamba Allah ni Bila dia mati dalam keampunan Allah Ta'ala Dan keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kita tak akan masuk syurga tanpa keampunan tak layak masuk syurga kalau ada ada dosa. Kita takkan masuk syurga dengan uh, tanpa redha Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana itu hak mutlak Allah Subhanahu